Baik. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam kuasa ketiga ya. So, tajuk saya berkait dengan PRN Sabah, spesifiknya kenyataan terkini Perdana Menteri Anwar Ibrahim adalah isyarat bahawa persempadanan semula berkemungkinan besar akan berlaku tahun depan, saya jangka awal tahun depan sebelum PRU 16 dan PH Barisan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional yakin teramat yakin bentuk kerajaan majoriti selesa. So jika ada jelas boleh tolong maklumkan di ruang komen, share ramai-ramai dan serta telegram saya, Regi Jesse Rita Odin. Dan bagi mereka yang menonton di YouTube, saya letak link telegram di ruang komen, anda klik dan join. Dan juga tekan butang member atau join ya. Baik, dengar sampai habis. <coughs> Perdana Menteri telah membuat satu kenyataan. Okay. Kenyataannya lebih kurang berbunyi bahawa sebelum PRU 16, okay, jumlah kerusi Parlimen Sabah dan Sarawak akan ditambah. Nah, bagi mereka yang bertanya kepada saya apakah maksud tu, maksudnya jelas. Ya? Jika kerusi Parlimen Sabah dan Sarawak ditambah, maknanya menghala ke PRU16, kita bukan lagi berdepan 222 kerusi yang dipertandingkan. Ianya akan jadi lebih. Okay. So, maknanya persempadanan semula akan berlaku sebelum PRU16. Now, jika persempadanan semula berlaku sebelum PRU16, sebab di semenanjung persempadanan semula boleh dilakukan tetapi uh, Sabah uh, dan saya lupa Sabah atau Sarawak kena tunggu tahun depan jadi PRU pada awalnya kalau kita ikut kenyataan uh, timbalan ment perdana menteri kedua dahulu PRU akan diadakan sebelum persepadanan semula. Jadi dari atas dasar itu jangkaan dibuat bahawa PRU adalah tahun depan. Sebab kalau ditunggu sehingga hujung tahun depan maka kerajaan perlu buat persepadanan semula sebelum PRU. Jadi persepsinya ialah untuk elak ya, untuk elak persepadanan semula. Jadi kerajaan membuat PRU sama ada sebelum pertengahan tahun depan atau sebelum penghujung tahun depan supaya persempadanan semula boleh dibuat selepas PRU itu jangkaan awalnya Mengapa jangkaan tersebut dibuat? Kerana jika kerajaan membuat persempadanan semula sebelum PRU maka kerajaan akan ditekan untuk memenuhi perjanjian a uh, ya, dalam penubuhan Malaysia ya, MA63 yang memerlukan Sabah dan Sarawak atau Borneo memiliki satu per tiga daripada jumlah kerusi di Dewan Rakyat. Dan pada saya, jika benda ini dilakukan, ianya akan mengubah lanskap politik Malaysia buat selama-lamanya kerana jika 1/3 kerusi dewan rakyat dipegang oleh Sabah dan Sarawak maka 1/3 ni kalau tambah sedikit dia boleh jadi separuh maknanya selepas pilihan raya umum Sabah dan Sarawak parti-parti dia boleh sepakat dan hanya memerlukan sokongan Uh, beberapa MP sahaja atau satu parti lain sahaja untuk bentuk kerajaan dan Sabah dan Sarawak boleh sepakat untuk memastikan Perdana Menteri dari Sabah dan Sarawak jadi jika satu pertiga kerusi Dewan Rakyat diberi kepada Sabah dan Sarawak saya jangka Sabah dan Sarawak selalu akan sepakat dan mereka hanya perlu tarik satu parti kecil untuk tubuh kerajaan dengan syarat Perdana Menteri dari Sabah dan Sarawak dan Sabah dan Sarawak akan kontrol Malaysia untuk satu jangka masa yang lama. Sukar untuk uh, persekutuan kontrol balik. So atas dasar itu, jangkaannya ialah PRU akan diadakan tahun depan sebab nak elak persempadanan semula. Dan itu memang jangkaan saya. Tetapi Perdana Menteri Anwar Ibrahim membuat kejutan. Dia kata jumlah kerusi Sabaran Sarawak akan ditambah sebelum PRU16. Now, dia beritahu dengan jelas tidak semestinya ditambah sehingga 1 per kerusi tetapi akan ditambah. Maknanya, persempadanan semula akan dibuat sebelum PRU16. Dan maknanya, ialah PH dengan BN atau Pakatan Harapan dan Barisan Nasional memang sebagai satu gandingan sudah sepakat untuk bentuk kerajaan selepas PRU 16. Kalau tidak, kenyataan ini tidak akan dibuat. Maknanya memang sepakat lepas PRU 16 is PH dengan barisan dan Anwar yakin jumlah kerusi PH dengan barisan akan membolehkan penubuhan ya, yeah, satu kerajaan ya, dengan majoriti yang selesa. Mungkin dengan bantuan Sarawak ke apa, tapi majoriti selesa. PH dengan barisan. Hanya dengan keyakinan itu, Anwar boleh buat kenyataan bahawa jumlah kerusi Sabah dan Sarawak akan ditambah yakni persempadanan semula sebelum PRU 16. Okay. Ha? Faham? Okay, itu pertama ya. So dia yakin dan ini sejajar dengan jangkaan saya yang saya dah buat berulang kali bahawa barisan akan menunjukkan peningkatan mendadak pada PRU16. Pada awalnya saya jangka barisan meningkat mungkin antara 16 hingga 18 kerusi. Mungkin lebih. Tetapi selepas berlaku perpecahan di dalam Bersatu dan Perikatan Nasional, pada tahun depan ya, ianya akan jauh lebih banyak ya barisan tak tidak mustahil daripada 30 kerusi berubah menjadi 60 kerusi atau lebih dan pakatan harapan mungkin boleh kekal mungkin turun sedikit tapi apa pun ya apa pun jumlahnya majoriti selesa sebab itu Anwar berani beritahu bahawa secara tidak langsung lah dia beritahu persempadanan semula sebelum PRU 16. So itu pertama ya. Now kedua, kalau persempadanan semula sebelum PRU 16 dan PRU 16 dijangka tahun depan dan Perikatan Nasional berada dalam keadaan paling lemah memang dah berpecah pun. Ya. Kalau bagi saya lah, kalau bekerjasama ianya hanya wayang sahaja. Ini dah berpecah, bersatu dah berpecah, dah hancur. Dalam keadaan ini memang PRU tahun depanlah atau seawal mungkin. Dan Anthony Lok sudah bunyi, beberapa pemimpin sudah bunyi, pilihan raya perlu dilakukan serentak dengan PRN Melaka, PRN Johor. ya. so memang paling awal pun, paling lewat pun, hujung tahun depan. Tapi saya rasa jauh lebih awal dari itu. Jangan terkejut lepas hari raya tahun depan. Ha, jangan terkejutlah. Okay. So pilihan raya awal itu dah bagi saya nyata. Yeah. Now jika dah niat untuk melakukan persempadanan semula, maknanya bukan hanya seperti yang saya cerita tadi. PR Uh, pada PRU Pakatan Harapan dan Barisan Nasional yakin mereka dapat bentuk kerajaan dengan majoriti stabil seperti jangkaan saya sekian lama tetapi Anwar juga yakin bahawa dan pengumuman ini dibuat menjelang PRN Sabah jadi Anwar yakin bahawa PH dengan BN akan kuasai PRN Sabah dan ini sejajar dengan Ya, jangkaan saya awak rujuk dua live yang uh, dua live berturut-turut sebelum live ini atau tiga live berturut-turut sebelum live ini yang saya cerita jangkaan saya berkenaan PRN Sabah bahawa Barisan Nasional akan menang kerusi terbanyak atau seteruk-teruknya pun sama atau hampir sama dengan satu gabungan lain mungkin GRS dan PKR akan menunjukkan lonjakan yang mendadak dalam PRN Sabah. So maknanya PH dengan BN yakin akan kuasai jentera pentadbiran negeri Sabah Dan ini sekaligus akan memudahkan PH dengan BN Menang lebih banyak kerusi parlimen di Sabah pada PRU 16 Sekalipun kerusi parlimen Sabah ditambah So itu yang kedua So yang pertama PH BN yakin mereka dapat bentuk kerajaan dengan majoriti selesa dan yang kedua dalam PRN ini mereka yakin dapat mendominasi PRN Sabah sekaligus ya menjelang PRU 16 mereka dapat menguasai jentera pentadbiran Sabah dan seterusnya membantu meningkatkan perolehan kerusi parlimen bagi mereka pada PRU 16 dan yang ketiga kalau dah niat nak buat persempadanan semula, of course dipetakan bertumpu tambah kerusi parlimen Sabah Sarawak saja. Mereka juga akan tambah kerusi parlimen Semenanjung. Jadi mungkin nisbah dia tak ke kekal sama sebab kalau awak tambah Sabah Sarawak, kemudian awak tambah Semenanjung, nisbah dia kekal sama. Dengan nisbah yang ada sekarang. Dan jika Pakatan Harapan dan Barisan Nasional tambah kerusi di Semenanjung, of course, Barisan Nasional akan tuntut banyak kerusi. Sebab kalau kamu nak kerjasama dengan kami, sebab Pakatan Harapan nak bentuk kerajaan, dia perlu UMNO. Perikatan Nasional nak bentuk kerajaan, dia perlu UMNO. Siapa-siapa nak bentuk kerajaan, dia perlu UMNO. Jadi, of course, UMNO akan tuntut. Kalau benda tu tidak menguntungkan UMNO, dia tidak akan, dia kata, okey, saya pergi bekerjasama dengan perikatan lah. Jadi okay. so UMNO akan tuntut banyak kerusi. Maknanya Bersatu dan PAS perlu bersedia kemungkinan ada bahagian-bahagian pilihan raya parlimen kawasan parlimen dipecahkan. Dari satu kerusi jadi dua kerusi atau tiga kerusi. Sekarang pun tanpa persempadanan semula barisan dijangka rampas banyak kerusi dari Bersatu dan mungkin sedikit sebanyak kerusi dari PAS. Kalau persempadanan semula dan kawasan pilihan raya dipecahkan lagi dan melibatkan kawasan bersatu dengan PAS. Lagi banyaklah hilang PAS dengan bersatu. So ini adalah apa yang saya baca sebagai impak kenyataan Perdana Menteri baru-baru ini. Maknanya PH dengan BN dah amat yakin dah bahawa mereka kuat. Begitu kuat sehingga apa nak buat buat sekarang. Sebelum PRU 16. Jadi bagi mereka yang boleh terima atau satu naratif kebenaran untuk cetus pemikiran, ini pendapat saya. Bagi pentaksub yang masih nak duduk dalam kepompong ketaksuban, awak teruskan percaya naratif palsu yang dimainkan oleh PAS, Bersatu dan sebagainya dan bila sampai PRU 16 kekecewaan yang kamu akan hadapi saya khuatir kamu tidak boleh terima. Ya? Lebih-lebih lagi disebabkan naratif palsu dan benda songsang dan sesat yang dimainkan juga boleh pihak-pihak tertentu di kalangan uh, ya, di media sosial aktivis ke siapakah, ya dah terlalu sesat ya saya khuatir awak tidak boleh terima kekecewaan itu uh, sebab minda tertutup jadi pergi hayati kenyataan perdana menteri dan fikirkanlah kemudian bincang secara waras boleh tanya soalan Ya, saya tidak kata saya semestinya betul tapi bincang secara objektif buang ketaksuban bersedia menerima kemungkinan yang mungkin tidak se dengan pihak yang awak sokong tidak selaras dengan apa yang awak percaya baru awak dapat menilai semua kemungkinan ya sehingga kita berjumpa di live seterusnya Assalamualaikum salam sejahtera salam kuasa ketiga